Okey, pun. Plus, tu pun apa dah? Jumlah kesan pun, pun apa dah? Okey. So kita mahu ingat kita dah so, hari pun. Again, berapa ini apa? Pembarier apa? Barier. Okey, pun, pun tu plus. Awak mahu? Okey, tuh pun apa dah? Okey. Pum, pan, prosagan, pum, apa kita mau bisa mengambil? Eh, patai. Kalau angin mula kayu lagi kalau pernah kita pernah di mirror, eh, pum, pum, apa kita?